Kalau you nak lepas kerja, I boleh bawa. Lepas tu kita boleh makan laksa Sarawak. Boleh tengok wayang atau chill dan lepak. Bergurau senda main sepak-sepak. Janji lepas tu you kasih I pegang. Hati you jangan fikir bukan-bukan. Kerana I seorang lelaki yang sopan. Kalau you nakal nanti I rotan. Dia cintaku tetapi hanya dari jauh. Dia cintaku tetapi ku memandangnya dari jauh.